Satu atau nanti aku cakap apa-apa klik, apa-apa klik. Okay. Flat. Rem. Take off. Cantik. Bunyi aku dah terbang. Betul. Nak terima tu? Okey dah ya. Trim tekan ke kiri. Ke kiri. Tekan kiri. Dua klik. Okey. Ya. Test dulu. Atas. Deep dive kan. Deep dive banyak ah. Ni twin ke? Itu je. Macam dah okey je. Okey dah. Dia tak turun lah? Macam tak. Rate okey eh. Tak slow. Rate mungkin aku nak turunkan sikit lagi. Turun lagi okey. Aileron dia macam banyak sikit. Landing dulu. Nak main dulu. Lepas ke apa ni? Lepas lah. Ipan style eh. Ipan style! Kena jawab. Oh, boleh. Kena jerit, baru boleh. Eh, tolong tekan sekejap. Aileron macam lari sekejap eh. Aileron ke kanan kiri? Sekejap. Ke sebab angin lah tadi. Kiri. Angin tak ada ni. Lepas. Jaga. Pantai. Tak boleh lepas lagi. Tak boleh? Aileron dia sensitif sikit bagi aku sekejap. Sekejap lagi nak kena kurang dia punya. Expo dia. Rate dia. Kita buka tambah expo je kot. Okay, lepas sekali lepas tu landing. Angin belah mana ni? Angin straight. Atas ke bawah. Cerita. Lama lagi lah kereta nak landing. Landing lah. Landing from the left. Hati-hati yang awal belakang tu, hati-hati ya. Landing belakang sikit. Wah, steering kaki. Dia sakit tu.